So hari ni Tasha nak ajar korang, nak tunjukkan tutorial macam mana Tasha selalu styling Tasha punya shawl from Zeez Scarves yang boleh cover depan dan juga belakang. Cukup labuh lah untuk cover depan dan belakang. Okay, first thing first, kita pakai nak tudung yang selesa. Kemudian kita letakkan tudung shawl Zeez Scarves ni di atas kepala kita dan teruskan pin. Macam biasalah, pin macam biasa, dan pastikan sebelah pendek dan sebelah lagi lebih panjang. Yang pendek ni nak pendek mana? Pendek sekadar cukup untuk macam mana labuh yang kita nak. Okay, so Tasha dah tahu dah nak labuh macam ni je. So Tasha pendekkan macam ni je lah sebelah, dan sebelah lagi macam ni. Okay, Zeez Scarves ni punya shawl sangat-sangat selesa. Dia diperbuat daripada teknologi cool pleats. Okay, di mana dia punya material sangat sejuk, dia airy. Jadi untuk kita yang bertudung dekat cuaca dekat Malaysia ni pula panas kan, sesuai sangat dengan material Zeez Scarves ni, sebab kita akan rasa selesa, sejuk dan tak adalah rasa macam berkuap kat dalam kan. Okay, so kita ambil yang belah panjang ni, kita kemaskan elok-elok kat tepi ni, kita bawa naik ke atas. Nampak? Shawl Zeez Scarves ni kan cantik sangat. Korang baru macam ni je dah cantik. Macam mana? So kita bawa naik ke atas. Sebelum tu Tasha ambil yang pendek dululah. Tasha ambil yang pendek dulu. Kita tolak yang panjang ni ke belakang. Yang pendek ni kita cover dulu bahagian depan. Okay, jadi kita ambil satu pin. Okay, satu pin dan kemaskan dekat belakang sini. Tasha suka dia, Tasha tak suka buat dia macam ni. Tasha suka tarik ni terus dia ke bahu sini supaya dia ketat dekat bahagian leher. Okay, kemas. So kita pinkan sahaja di bahu yang bertentangan kan, macam ni. Okay, kemudian kita ambil tadi yang panjang kita tak kemaskan tadi tu, kita kemaskan dia, siap-siap kat tepi ni, bawa naik ke atas. Tasha selalu akan ambil macam lipat sikit, macam ni lah. Ambil yang ni. Tasha tak ambil macam ni lah. Tasha ambil tepi ni supaya dia kemas je. Okay, bawa naik ke atas, kat sebelah belakang kita macam ni. Yang paling best pasal shawl Zeez Scarves ni, yang kali ni punya edition, collection kali ni, dia ada potongan dia adalah East curve. Okay, di mana hujung dia memang berbentuk curve. Okay, berbentuk curve. Jadi bila berbentuk curve kan, kita stylingkan dekat depan tu kan, cantik je terletak macam tu. Kat belakang pun flowy je, cantik. Okay, so kita ambil satu jarum. Tadi kita dah buat naik atas kemas macam ni kan. Satu jarum kita sematkan baik-baik, secure dia. Material Zeez Scarves ni tak perlu banyak pin pun, dia dah terletak elok. Okay, tak payah pun banyak-banyak pin, terletak elok sepanjang hari. Trust me, Tasha dah ada banyak sangat collection daripada Zeez Scarves. So korang kena percaya sebab memang sangat selesa. Okay, inilah Tasha bawa jalan, Tasha bawa pergi event, Tasha pergi sekolah, tudung-tudung daripada Zeez Scarves. Okay, kemudian kita nak kemaskan. Ini pun sebenarnya dah cantik kan. Kau nampak tak depan dia curve, belakangnya macam tu. Jadi kita nak kemaskan dia supaya kita boleh bergerak dengan lebih selesa dan aktif. Kita hanya perlukan satu pin ataupun satu jarum saja untuk kita kemaskan di atas bahu ini. Terpulanglah, ada orang suka nak lepaskan, tapi Tasha suka kemas. Bila kemas, kita boleh masukkan jarum macam ni. Dah siap. Mudah kan? Dengan material yang selesa, warna yang cantik, potongan yang cantik. Inilah dia hasilnya. Mudah je sangat sebenarnya. Mudah. Sangat mudah dan cantik. Jangan lupa dapatkan collection Zeez Scarves X Tasha Manshahar. Bye bye.